Calon Pakatan Harapan PH bagi Pilihan Raya Kecil PRK Parlimen Pulai, Suhaizan Kayat menggunakan pendekatan kempen berbeza bagi menyantuni pengundi kawasan berkenaan. Suhaizan yang juga bekas Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Johor berkata tidak timbul isu jentera kempennya tidak disertai Barisan Nasional BN pada hari ketiga kempen PRK itu berlangsung. Katanya pendekatan kempen berbeza digunakan dalam menyantuni penyokong PH dan BN bagi memastikan maklumat yang disampaikan tepat kepada sasaran. Beliau berkata demikian selepas melakukan walkabout di warung Otai JDT di Desa Rahmat pada Isnin. Terdahulu, Suhaizan beramah mesra dan memperkenalkan diri kepada pengunjung yang hadir bersarapan di gerai itu. Dalam pada itu, Suhaizan yang juga Ketua Parti Amanah Negara Amanah Pulai menyifatkan kempen beliau menerima sambutan baik setakat ini. Dengan penyokong-penyokong UMNO ni, dia ada berbeza sikit dalam pendekatan itu. Kalau penyokong-penyokong PH ini, kita akan adakan program secara walkabout lah. Bertemu dengan mereka. Selama-selama di malam tadi kita ada ceramah di Mesir Bistari. Tapi penyokong-penyokong UMNO Barisan Nasional ni, dia ada pendekatan yang sedikit berbeza dengan penyokong-penyokong PS ni. Itu mereka lebih kepada menumpu kepada cawangan-cawangan mereka. Maksud bahawa penerangan dan penjelasan itu terus kepada kaum B mereka dan juga penyokong-penyokong mereka.